Ah, nama tuan siapa? Jalil. Jalil. Dari? Dari PJ Old Town. PJ Old Town. Boleh bagi tahu sikit-sikit ya tentang hari ini punya shopping macam mana? Okeylah, alhamdulillah lah. Sebagai mata untuk tambahan kan. Mana kopi tu? Minuman dia ada. Oh, tu dia. Ada apa-apa ucapan untuk yang memberi sumbangan ni? Kita kan terima kasih lah kepada mereka yang telah memberi sumbangan ni untuk kita yang berpendapatan sederhana lah kan, yang rendah. Dan terima kasih juga lah kerana telah menolong rakyat lah semua yang sederhana lah. Okey, okay. Terima kasih banyak ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama puan siapa? Nama saya Laila. Dari Bukit Gasing. Boleh bagi tahu sikit siapa ini, siapakah dia mereka? Ini anak buah saya, mak dia dah meninggal lah. Lepas tu ayah dia tak ada lah, tak macam tak. Oh, anak yatim ya. Aha. Semua ni ya. Aha, dari asrama ke sekolah? Tak, memang kita orang jaga. Jaga anak yatim. Okey. Sejak bila kehilangan ibu bapa macam mana? Daripada yang kecil ni umur 11 bulan. Oh, ni dia. Dah 5 tahun. Dah 5 tahun. Okey, ada apa-apa nak bagi tahu tentang hari ini punya sumbangan daripada pihak apa ni? Pihak YB Bukit Gasing. Nak bagi tahu apa? Terima kasihlah sebab bagi kopi untuk family, untuk bayi raya dan untuk anak-anak yatim ni lah. Itu saja ya. Terima kasih semua. Sama-sama. Assalamualaikum. Nama abang siapa? Hazrik. Ha? Hazrik. Hazrik. Dari? Ha? Dari? Gasing dah. Ha, jalan Gasing ya? Ha, okey. Bagi sepatah dua kata untuk bagi pihak yang memberi sumbangan. Saya ucapkan terima kasih kepada pihak memberi sumbangan. Selamat raya. Terima kasih banyak. Apa barang dah beli? Ada sikit ni. Alhamdulillah. Dari Aman Medan. Aman Medan. Ada apa-apa nak bagi tahu kepada yang memberi sumbangan pada hari ini? Ucapkan ribuan terima kasih. Bisa juga. Sudah ya. Okay.
dari mana? Dari Pasaraya Jaya. Ha, dapat dia Medan. Okey. Ada apa-apa nak bagi tahu tentang hari ini program yang ucapan kepada yang memberi sumbangan? Terima kasih kepada YB Rajiv. Terima kasih. Jom kita kasih kerana memberi sumbangan kepada kami keluarga. Berapa orang anak? Anak 3 orang. 3 mana dia? Oh, hero eh? Hero. Oh, Aisyah ni. Wah, semoga dengan adanya sumbangan ni ringanlah sikit beban ya. InsyaAllah. Kakak ni dari mana? Dari Medan juga. Ya kak. Apa yang dah dia beli? Inilah pembahagiannya. Ya. Rasa sangat seronoklah dengan apa? Sumbangan hari ni. Ya. Kalau boleh kita minta bagi setiap tahun. Kalau boleh setiap bulan. Setiap tahun lah kan. Sebenarnya sumbangan ini daripada Kerajaan Selangor. Jadi keuntungan-keuntungan dalam negeri Selangor ni kita agih sama-sama rata. Ya, tak banyak sikit kepada mereka yang memerlukan. YB hanya memperanan untuk memberi sumbangan daripada kekayaan yang dimiliki oleh negeri Selangor. Itu saja. Tak kira lah siapa, jadi BN ke, dia apa ke, penyokong siapa pun, tetap kita bagi juga sumbangan ini. Selamat pagi, YB. Selamat pagi. YB sekarang sedang berada di supermarket Giant dalam Kelang Lama. Yeah. Baik, Taman Medan ya. Baik, hari ini event semua deh. Tanya. Sudah. Event pada bagi beritahu hari ini punya pagi ini punya event. Bagi hari ini sikit. Kita buat program Jom Shopping sempena Hari Raya. Ini program Kerajaan Negeri Selangor untuk memberi manfaat kepada terutamanya kepada golongan keluarga yang miskin di kawasan kami. Jadi sumbangan RM100 voucher pada setiap keluarga yang dapat. Kita bagi pada 500 keluarga pada pagi ini. Yang terdiri daripada warga-warga yang tinggal di kawasan Bukit Gasing. Ya, kawasan tinggal di Bukit Gasing dan juga sekitarnya. Sekitarnya. Apa ucapan YB kepada mereka yang menerima pula? Saya harap dibelanjakan dengan sebaik-baiknya. Janganlah beli rokok tapi beli barang keperluan. Saya harap semua dapat menikmatilah yang dalam keluarga tu dapat menikmati hasil daripada pembelian pada hari ini. Saya juga ingin ucapkan selamat Hari Raya kepada semua rakyat Malaysia. Jom kita Betul. YB, wang sebanyak RM100 ni kepada warga-warga yang memerlukan ni adalah wang daripada hasil daripada kerajaan negeri. Yeah. Boleh YB ulaskan sedikit? Selama 5 tahun yang lepas sejak Pakatan Rakyat mengambil pentadbiran Kerajaan Negeri Selangor, memang banyak penjimatan telah dilakukan daripada segi perbelanjaan Kerajaan Negeri, tender-tender, kutipan pasir, hasil pasir. Sekarang hasil daripada simpanan ni kita boleh membagi manfaat merayakan ekonomi Selangor kita panggilnya kepada semua rakyat negeri Selangor. Okay. Dengan pelbagai program seperti hari ini. Okey, akhir sekali YB. Selamat Hari Raya ni, ucapan selamat hari raya kepada mereka. Selamat Hari Raya kepada semua warga Petaling Jaya, Dun Bukit Gasing dan juga seluruh Malaysia. Okey, selamat Hari Raya. Assalamualaikum. Bersama saya sekarang Encik Kamarul Zaman, seorang ketua penduduk ya bagi Persatuan Taman Gasing Indah.
di sebelah saya. Beliau sekarang sedang memberi sumbangan kepada penerima voucher RM1 selamat hari raya. Assalamualaikum tuan kawan-kawan. Boleh beritahu sedikit apakah dia program pada pagi ini di Giant Selangor Camp? Pagi ini adalah sumbangan daripada Kerajaan Selangor, sumbangan voucher sebanyak RM100 untuk orang. Untuk berapa bagi penduduk Taman Krisis kita dibutuhkan sebanyak 150 orang. Kepada semua penerima derma voucher RM1. Saya mengucapkan terima kasih banyak-banyaklah kepada sumbangan yang telah diberikan kepada penduduk Taman Krisis Indah ini. Kurang-kurangnya dapat meringankan sedikit sebanyak beban-beban yang diorang hadapi lah. Jadi apa ucapan sepeda raya untuk mereka ni? Saya mengucapkan selamat raya Aidilfitri kepada semua penduduk, terutama sekali yang dah nak balik raya ni kan. Jadi berhati-hati lah dengan raya tu. Ramai yang balik kampung kan? Saya mengucapkan terima kasih juga kepada pihak YB yang memberi sumbangan kepada kita ni. Ya. Pihak YB yang mana? YB itu Rajiv. Rajiv. Yang bawa kali Dun Gasing. Jadi sumbangan-sumbangan ini merupakan hasil daripada keuntungan perkhidmatan Kerajaan Negeri Selangor. Jadi dengan ada keuntungan ini diagihkan kepada mereka yang memerlukannya. Jadi apa pandangan Kamarul Zaman bagi mereka-mereka yang tak kira lah penyokong mana ke politiknya. Kita tak kira siapa kita bagi kan, betul. Yang menerima ni tak semestinya kita satu parti. Dia semua kita ni pasal kita masyarakat kan. Jadi kita tak ada fikir pasal apa-apa. Jadi kita terima dengan seadanya. Jadi kalau musim perayaan Kuih Pak Choi nanti, kita bagi orang Cina pula lah. Ya, insyaAllah. Untuk perayaan Cina, kita akan cuba untuk dapatkan warga Cina pula. Juga di Pawali ya? Ya, dan juga di Pawali nanti. Okey, itu sahaja. Terima kasih banyak. Selamat raya. Selamat raya.